Hey guys, assalamualaikum dan selamat datang ke Faris TV. Untuk video kali ni, aku nak share dengan korang macam mana kita nak set up RFID daripada Touch & Go. Dan aku akan tunjukkan video macam mana aku nak pasang RFID tag ni dan juga kita akan test dekat highway. Right? Let's go! Okay, first kali kita pergi buka kita punya RFID ni, packaging. Harga dia kat kedai dalam RM35 lah. Korang boleh dapatkan. Shopee ada jual. Okay, ini kita punya RFID. How to activate RFID. Touch & Go e-wallet. Okay, ini kita keluarkan dulu. Pergi dekat mobility experience or Touch & Go e-wallet. Insert Touch & Go RFID tag. Number. Activation within 24 hours. Okay, tak ada apa-apa. Kosong. Ini cara nak install dekat kereta lah. Clean surface. Peel off. Kopek ni. Tampak dekat atas cermin ni. Ataupun dekat lampu. Sebab aku ada banyak dengar kalau pasang kat lampu ni dia kurang sensitif. Dan kalau korang pasang dekat windscreen ni pula, dia depends pada korang punya tinted. Kalau tinted korang tak elok, dia susah nak detect lah. Dan pastikan jarak daripada 5 cm daripada besi tepi ni. Nampak ni? Besi tepi ni kena jarak 5 cm lah. Sebab dia kata cannot be installed on headlamp or windscreen with tin or near metal content. Sebab kita punya besi tepi ni kan besi kan. So kalau dekat 5 cm dia akan ada masalah lah, tak boleh detect. Okay, so sekarang ni kita pergi add dekat kita punya, aktifkan kita punya RFID. So pergi dekat Touch & Go e-wallet, pergi dekat tool RFID. Sekarang ni aku dah ada satu RFID tag, so aku akan tambah satu lagi, activate. Okay, masukkan nombor IC, tengok pastikan nombor IC betul, alamat, connect, vehicle number ni masukkan korang punya nombor plate. Okay, register my vehicle. Lepas tu kita scan kita punya RFID tag ni. Okay, sekarang ni dah jaya detect dan scan. So korang kena tengok balik sekali lagi, betul tak nombor dia ni? Pastikan betul nombor ni. Lepas tu tekan ni, activate now. Nanti dia akan hantar OTP. Korang tunggu dapat OTP. Okay, sekarang ni dah activate. So kita tunggu sajalah. Dalam 24 jam kita dah boleh pakai dah. Sekarang ni pending activation. Yang sebelum ni dah aktif, sekarang ni pending activation. So kita kena tunggu dia aktifkan dululah, baru kita boleh guna. Okay, okay, kalau tengok sini dah ada beberapa minit, dia dah aktifkan dah. So dah boleh pakai dah kita punya RFID ni. So aku akan tunjukkan video aku pasang tag ni dekat aku punya RFID punya holder. Sebab aku pakai holder tu supaya senang aku nak cabut pasang kat kereta lain. So kalau kita dah tampal dekat luar, nanti nak kopek balik susah. Sebabnya kalau aku pasang pakai holder tu, aku boleh letak kat dalam. Kalau aku letak kat luar, takut dia dah rosak lah terkopek apa kan. Sebab kalau terkopek ni kita kena beli baru. So kita kena pakai kat dalam. Lepas tu kita kena tengok kita punya cermin tu tinted dia okey ke tak. Takut tinted tu tebal sangat, so kita boleh letak dekat luar. Kalau tinted nipis, okey lah. Dan kita boleh adjust dekat cermin. Okay guys, sekarang ni aku akan tunjukkan cara nak pasang RFID ni. Okay, RFID ni dekat windscreen. Okay, macam aku beritahu, kita kena letak sensor ni dekat bahagian sini. Okay, sensor ni bahagian sini supaya dia boleh lekat macam ni. Okay, lekat macam ni. Alright, so kita letak bawah sikit lah macam ni. Dia kena 5 cm daripada metal. Dalam ni ada metal, so kita 5 cm. Ni kira-kira okey lah ni. Dan jangan pasang kat sini tau, sebab kat sini ada tinted. So takut tinted ni tak apa detect, so kita pasang kat sini, lagi selamat. Sebab tu aku pakai holder ni. So bila pakai holder ni, bila mana tak detect, kita boleh adjust lah sini sikit ke, sini sikit ke. Kalau kita tambah stiker, susah nak adjust, kena kopek. Okay, so kita pasang. Tekan je ni. Sini, lagi kat sini. Okay, so macam inilah kita pasang kita punya RFID. Nanti aku akan test dan aku akan record video untuk tunjuk kat korang dia detect ke tak, ataupun aku kena ubah kedudukan dia. Okay, jom kita test. Okay, sekarang ni aku nak test RFID yang aku pasang tadi.
dekat tool ni. Okey, tengok. Okey ke tak okey? Okey. Ah, dah detect dah. Eh, jangan lupa kita korang